Masa saya dahulu masuk sekolah dulu, saya jadi segan tau. Setelah daripada itulah saya mula ikut orang tua saya. Saya minta dia kerja kan. Dia cakap, oh awak tak boleh kerja, dia cakap. Saya memang tak tahu apa-apa tentang internet ni. Saya belajar sikit demi sedikit kan. Sampailah saya buat lama web sendiri. Memang ramai yang tertarik kan. Masa tu saya aturkan trend memancing apa semua kan. Dari situ semangat saya memang tinggi datang tau. Alhamdulillah setakat ni rezeki saya mungkin lebih 5-6 kali ganda daripada sebelum saya kena internet. Memang internet banyak membantu saya lah, seolah-olah saya dapat balik tangan kiri saya.